Sayembara Kartun Versi Binatang. Dalam episod Kumba. Boleh ke Abah, boyfriend saya nak masuk meminang tu? Abah tak setuju. Apa salahnya Abah? Saya dah suka dengan dia. Kalau nak pilih pun, pilihlah betul-betul. Ini entah mana jantan kau bawa balik ni. Kalau begitu, tak apalah. Nanti saya bagi tahu dia. Awak, kita tak dapat teruskan hubungan ini, awak. Kenapa pula? You dah berubah hati ke? Bukan. Bukan I yang nak putuskan, tapi parent I tak restukan hubungan kita ini. Apalah parents you ni? Ini bukan tahun 60-an, dah tahun 2023 dah. Takkan masih beza-bezakan darjat lagi. Lagipun I ni bukannya merempat tak ada kerja. I ni supervisor tau kat kilang sabun tu. Awak, ini bukannya masalah berbeza darjat. Masalah sebenarnya ialah kita ni berbeza spesies. You tu badak sumbu, I ni kumbang badak. Lagipun, macam mana you nak masuk meminang? Nak masuk rumah I pun tak muat. Kesian. Sekian.